Oh, ni muka kotak pula. Oh, handsome. Dia ada baju dia. Oh! Hey! Hey! Oi! Hari ni kat luar. Bagus. Uish, apa itu? Oh, tak boleh tengok. Naim yang membusuk. Ada kasut. Badan ni badan besar pula ni. Umpan ke ni? Wah! Dawak terjerit. Uish, kasut saya ada lagi lah. Mantap. Ni perempuan ni. Alamak, tak kena. Tak tahu. Tak percaya. Eh, alamak. Dah. Wah, tidak. Eh, tak ada pun. Mana ada? Mesti pun nak bunuh diri. Mesti buang kasut. Oh, lari! Oh! Back. Tap. Mantap jiwa. Ada tadi gantung. Oh. Ingat ke macam buat parkour sikit ke apa ke? Bukan. Ada kasut. Oh! Eh, ada umpan. Orang macam sana je boleh. Ada umpan. Ada banyak umpan. Ada orang pijak umpan. Aduh, dia kena pijak. Ini kayu. Oh, hey. Tidak! Aduh, tak nampak ke? Kata punya lah nampak. Tak perasan. Asal noob. Kena ambil kayu ni. Lawan. Ketuk lah, lawan lah dalam game ni. Alah. Macam tu je. Haa, ada kayu. Boleh lawan. Alamak, tempat ni bahaya. Kita tak tahu dalam ni ada apa. Ketuk. Oh, babi. Mana kayu lagi? Nak kayu. Tak ada. Mana dia pula? Boom. Aircon. Banyak je. Sekejap. Sini anda selamat. Saya tak yakin. Tak boleh ambil lah. Tak boleh ambil tin. Oh, astaga. Benda pula ni. Aku masuk rumah orang. Ni apa ni? Ah, budaknya. Tukar je kuning. Kan tukar kuning tu. Oh. Dia tak ada 4 baju lagi. Oh, dia lah tu. Ada kapak. Ambil kapak tu. Kapak apa tu? Oh, siapa nak? Siapa nak dipukul? Mana tangan panjang tu? Mana perempuan tu?
Berendam lama dah ni. Lebih paling ketakutan dengan yang the lady tu kan. Sini budak. Makan kau lah. Bapak kau. Mati je ni. Saya suka bini dia lawa. Ah, kasut. Alamak. Alamak, dia datang. Faster. Let's go. Jom lah naik. Belum nak mati ke? Tu orang lain. Oh, ambil kau. Ambil kau. Dah lama kasut tu. Ambil lah. Mama. Dia sarung dengan kapas. Tak tahulah. Kunci ni tak apa. Pedang. Bukan. Kita dalam poket dia. Collect hat. Oh, wow. Dan topi. Wow. So, senang lah macam ni. Tak boleh saya nak kena bawa kunci macam game sebelum ni. Kena bawa lah apalah. Apa, ada kasut. Ada kasut lebih. Besar je kasut dia. Bukanlah. Ni tapak kasut. Kesan tapak kasut. Dia dah bagi tahu lah tu. Saya pun dah dengar lah tu. Apa ada apa kat situ? Tahu. Ni leher panjang. Dia potong apa tu? Mahai, dia siang kulit lah. Dia tarik kulit dia. Jom. Alamak. Napa woi! Wow! Kalau lompat tu kenapa? Oh, dia jangan lalu dekat kawasan berumput. Au! Besarnya kepala dia. Mesti ada pattern ni. Lampu suluh dia. Okay. Nanti kalau ada lampu suluh tu ke arah hutan. Tegak. Sekarang. Oh, terlepas tangan dia. Mana budak tu? Ada pun. Jalan cepat. Babi. Tembak eh. Tak lepas pun, tak gelap pun. Okey. Macam nak buat ni? Campak dia dulu ke apa? Dia lepas tangan dah tu. Apa tu? Apa ni? Lompat. Gerak dulu. Dekat tanah eh. Panggil dia. Ada sin. It's a good time. Dia biarkan saya seorang eh. Cuba dia pakur ha? Tolonglah kau.
Okay. Okay. Haa! Tope. Oh yeah, tope. Saya bagi budak tu. Ambil lah. Ambil lah. Topi. Tope. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, topi, oh yeah. Oh yeah. Ada kotak. Pantu tu ada. Pegang tangan aku. Pegang tangan aku. Oh yeah. Oh, tolong. Nenek dia. Kotak tu. Cepat. Dia dengar mata satu tu padu juga dia menembak. Cepat. Lompat. Kalau saya lompat memang saya mati eh. Air lumpur. Air lumpur. Alamak. Dah bergerak lah macam ni. Berapa lama saya boleh tahan nafas eh? Lama-lama je. Oh tak boleh. Dia ada tu. Dia ada bunyi dia. Tak. Oh, ada kata lumpur. Apa masalah lelaki tu? Saya budak kecil je pun. Janganlah kejar. Saya ada curi duit mak dia. Apa dia kejar curi dia? Budak tu. Oh, betul ke eh? Bapak kau. Ah! Saya nampak kotak tu lah macam dah terfikir dah. Saya nampak kotak tu. Bapak kena tembak. Pak, tolong. Faster, ambil shotgun. Tolong aku. Cepatlah, Abang. Cepat. Ha. Tembak. Oh, ini lagi hebat daripada game yang pertama tu. Pakai pistol, boy. Pistol, boy. Pakai senapang, boy. Inilah caranya. Kita kena lawan. Kalau saya ada kapak tadi tu, hilanglah kepala dia. Nak tengok. Ada kapal. Jom, tolak. Tolak. Ada kapal tu. Ha. Inilah kapal kita. So sweet. Lepas tu nanti makanan tak ada, dia makan sesama sendiri. Dia bagi tangan dulu, bagi kaki dulu, bagi bontot dulu. Dia kena tukar-tukar lah. Bontot dia sebelah. Okay, kita berhenti sini dulu lah. Sekejap, dah save ke ni? Save dah kan? Oh, pasir dia. Wow, pasir dia. Wow. Okay dah.